Koin ISP 250 is Faisal Aisyah binti Amir Amin Han, number 5 in the list at 3:47 PM on 15 June 2021. Login ITS 332, I'm Nusarina Binti Azlan, number 1 in the list, it's 3:47 PM and 15 June. Clock in ISP 250 is Ashafika binti Mahadi, number 6 in attendance list, 15 June 2021 at 4 PM. Clock in ISP 250 Muhammad Syamimin bin Abdul Aziz, number 21, 355. Hello, assalamualaikum. My name is Muhammad Iman Ibn Amir Hamzah. Clock in for ISP 250 at 3:56 PM. 15 June 2021. Clock in nama Muhammad Zahrul Syamil Bezaini, nombor 12 dalam list, 15 June 2021, pukul 3:56. Assalamualaikum. Clock in for ISP 250 4E, the best date is 15 June. Clock in at 4 PM. Number in student list is 19. Assalamualaikum. Clock in ISP 250. My name is Siti Nur Aisyah Zulaika binti Muhammad Zarawi, number 27 in attendance list. Today is 15 June 2021, now at 3:57. Clock in ISP 250 Muhammad Amin bin Muhammad Azhar, number 14 in the list, on 15 June 2021 at 3:58 PM. Assalamualaikum. Clock in ISP 250 Nur Azra Akmal binti Mustafa Tanggal, in attendance list 24, on 15 June 2021 at 3:58 PM. Clock in ISP 250 Shazana Nohazwani binti Sa'dan, number 28 in the list at 3:58 Tuesday 15 June. Clock in ISP 250 Muhammad Fakulir Imran bin Muhammad Amin, number 16 in the list, 15 June 2021. Clock in at 3:59. Clock in ISP 250 Muhammad Iqbal bin Yusof, number 18, 18, tarikh 15/9/2021, masa pukul 4. Clock in ISP 50 Muhammad Ari Ashraf, number 10 in attendance list, at 3:59, 15 June 2021. Assalamualaikum. My name is Noman Haziq. Clock in for class ISP 20 at 4 PM on 15th of June 2021. Clock in ISP 250, my name is Muhammad Najmi Nabil, number 20 on the list. Clock in at 4 PM on 15 June 2021. Clocking in for ISP 250, my name is Anas Rizkin Ben Nurdin, and today is 4:15 June 2021. Assalamualaikum. Clock in for ISP 250, number 8 on the list, my name is Miza Kamila Binti Salim, on 50 June at 4 PM. ISP 250 Syed Zahidi bin Zainal, 2019-0009-82-4. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Clock in ISP 250, my name is Muhammad Zaid bin Muhammad Mazlan, attendance list number 10,
It is 4 PM and today is 15 June 2021. So I can clock in ISP 240 91 exam to semi number 25 15 June at 4:01 PM. My name is Nur Ali Bashaida binti Muhammad Subahan, number 23 in the list. Clock in for ISP 250 at 4:01 PM for 15 June 2021. Clock in ISP 250. My name is Karunisa, number 26 on 15 June at 4 PM. Clock in ISP 250. My name is Diana Batrisha binti Muhammad Azhari, number 3 in the list, 15 June 4 PM. Clock in for ISP 250 Karwazri bin Jamaluddin at 4:03 PM. Number in the name and release at 7 at 15 June 2020. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin wassalatu wassalamu ala ashrafin sayyidina iwal musalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilmana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi syrahli sadri wa yassirli amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalamualaikum warahmatullahi. Waalaikumsalam. So, alhamdulillah kita dah masuk fasa-fasa terakhir dah ni, minggu ke-10, week ke-10 kan. Jangan dah tak sabar ke nak tunjuk sistem kamu? Takat ni ada apa-apa masalah? Yes, oh, tak ada masalah. Ada, sir. Ada lagi? Masalah apa tu? Nak buat card. Item card, shopping card. Oh. Kamu fikir alternatif lah. Kalau tak boleh buat yang susah-susah, kamu fikir yang senang-senang lah. Kan, kita buat projek untuk ni baru. Kan? Okay, sir. Alright. Cari alternatif. Buat masa pun dah sentuk. Okay, so sebelum saya tunjuk benda baru ini, kita tengok update kamu boleh. Alright. Saya record okey tak? Sepatutnya okey kan? Dekat ni okey. Cuma tadi saya tak buang lagu tu, bising kan ni. Recording kan dia bising kan? Dekat luar ni tak pasang pun. Okay, so kita tengok week 10 W tu hijau lah. Week 10 Adi Irman. Saya, sir. So, PSP kamu punya belajar sampai kat mana dah? Ada sampai connect juga tapi baru database, ha? Krut belum, ah? Belum, krut belum lagi. Okey, database dah dapat connect. Okey, dapat ke belum? Ya, dah database kan? Database dapat connect, tapi data dia tak keluar. Oh, data belum, ah? Krut tak dapat. Krut maksudnya CRUD. Kita kena ada CRUD untuk dapat baca R lah. Kan? Read tak berjaya lagi lah. So, baru betul-betul DB baru lah. DB dapat kena. Pakai ZEM lah? Pakai ZEM. ZEM. Okay. Thank you, thank you. Ainur Amira.
Tak ada. Tak ada mic ke? Tak ada. Tak ada, orang tak ada. Nur Amira. Macam mana saya nak copy? Tak ada copy, kena copy, kena type. Tak ada lah. Progress. Ainur Amira. Amira, betul lah. Tak ada. Anas Rizkin. Okay, sampai kat mana dah? Ari. Ari, dah tapi tak Ari? Belum. Belum. Okey, pakai masih pakai jam ah? Ah, kena laju ni. Minggu ke 10 dah. Kan? Pada tapi skrut kan. Okey, salah. Alah, tak ada siapa betulkan saya. Ari. Okay, thank you. Diana, Patricia. Kat mana kamu punya progress? 2 minggu daripada Poland ke database. Semua siap, komplit. Ari. Database belum? Ha, pun kena laju lah. Okay. Boleh ya? Kena berhenti study paper lain, study PHP dulu. Aci macam tu. Ya, kita dah tertinggal kan. Hari. Okay, thank you. Jam juga ah. Saya assume jam lah. Tak ada siapa yang doker-doker ada ni. Daniel Fikri. Ada? Tak ada. Ishfas Elisha. Tak ada lah ni ya. Saya tak boleh kata apa. 2 kali dah ni. Kan? Benda kita rekod. Alright. Izzah Syafiqah pun 2 kali. Kali je. Ada? Izzah Syafiqah. Daniel ada tu? Daniel lah. Kat mana sekarang? Docker, masih dengan Docker ataupun give up? Pakai Zam je. Pakai Zam je. Dah give up lah. Alright. Okay, so Zam, sampai kat mana Zam kamu? Belajar Zam sampai kat mana? If else, loop, array, database. Database. Crude dah, crude. Create, read, update, delete. Sampai mana? Belum. Okay, thank you. Okay. Ishfan ada? Ada juga. Izzah Syafiqah. Izzah Syafiqah. Tak patut pun saya letak mic jauh. Kamu tak dengar nama saya. Izzah Syafiqah.
dengan bunyi kipas lah. Letak kat kipas. Okey, jauh sikit kipas. Tak ada. Next. Dua-dua. Okey, oh. Kat mana dah HP kamu? Bolen DFS Loop Array DB Recursive Oh, RS. Ada kat chat lah. Progress tu kat mana? Portable ke? Masih kat portable. Ada dengan type. If else, okay, if else, cantik. Thank you, Alisha Khan, Ishfas kan, Ishfas, Alisha Ahmad Amin Khan, okay, Zem kan. If else so Zem Iza Syafiqah tak ada Khairul Azri yes sir okay kat mana dah kamu saya baru nak belajar database database. Belum masuk database lagi last berhenti kat mana last lepas array array ya. Oh, hari tu array patut tak patut pun tinggi 8 week 8 week 10 2 tak minggu. Ayo database pening sikit saya. Database tak lepas-lepas lagi. Belum lepas sebab kalau letak array sama juga sebelum ni dah array juga. Rupanya tak belajar kan. Saya belajar database tapi belum lepas ah. Kan? Kazim kan? Ya. Aduh. Tengok video saya tak? Senang je saya pakai database saya. Saya punya lagi complicated. Kan? Tengok tak database saya pakai MySQLi tu? Saya punya complicated. Ada orang panggil apa? Ada prepare statement, ada apa statement lagi? Yang tak ada benda yang saya buat tu tak ada dalam video mana-mana kan? Itu senang sikit. Saya berjaya buat benda yang susah. Kalau yang kamu buat senang tu susah, susahlah kan. Mana saya tengok database saya yang lama. Last saya week 9 setengah. Tak ada, tak download. Dekat form butuh 9 setengah ada ha, 9 setengah. PHP saya okey projek saya yang last ni library saya connection saya apa dia ni plus yes save to apa ni save desktop on dah please nampak tak saya punya config saya bukan
Bukan simple-simple lah. Kalau video saya tu, saya buat penerangan sekali dengan ada native touch. Okay, so maksudnya saya, connection saya ada dua-dua. Yang biasa yang ni. Biasa. Okay. Maksudnya pakai new, MySQLi. Nampak tak? Dengar tak? Dengar tak? Azri dengar tak? Azri. Okay, yang ini kalau kamu tak lepas, kalau kamu tak lepas yang ni susah ni. Ini yang senang. Ini paling senang. Okay, MySQLi sama dengan new MySQLi, letak je parameter. Okay, so dan saya dalam video saya berjaya buat yang susah, maksudnya MySQL new MySQLi nampak tak? Tak ada parameter, tak ada kan? Kosong ni kan? Mana saya punya ni? Highlight saya. Ni. Alah, saya tak nak ikut pula lah. Alah, tak nak ikut. Tak nak ikut, kita tutup dah. Pakai orang lain. Banyak lagi highlighter saya dah beli. Saya install. Okay, ni besar sikit. Alright, so yang ini. Dia tak mau ikut juga. Yang ni pun. Kenapa lah? Dah lah, ikutlah. Okay. Oh, bila saya tekan je, dia tak boleh. So, tak boleh tekan rupanya. Bila tekan, dia jadi berhenti. Okay, so kat sini, saya tak tekan lah. Saya tunjuk je. Okay, MySQL lah. Sini tak ada parameter. So, dalam ni ada parameter, nampak? Banyak kan? So, parameter kita letak dekat function yang lain. Nama dia, dia connect. Okay, so nama dia native data type. Okay, so kalau saya nak connect, saya boleh guna antara dua lah. Saya nak pakai native start ke tak nak pakai. Okay, tekanlah saya. Okay, so saya pakai native start. So saya pakai native start. Saya letak je satu. Maksudnya dia akan baca yang ini satu. So saya ada option lah, sama ada nak tak nak saya just kako kosong. Kan, pakai yang biasa. So saya dekat program saya complicated sikit lah, so kamu kena tengok lah. Kan, kalau yang senang ni kamu tak lepas, yang saya berjaya lepas dah ada sekali dengan yang susah-susah ni. Kan, sepatutnya boleh atasi tu. Kan. Okay, so dia punya senang je kat sini. Dan saya bawa benda ni semua ke lesson-lesson yang lain. Bila saya nak pakai je kat index, so saya akan panggil include je. Dan bila include, saya boleh terus pakai query. Ini dah kira apa ni? Crud dah kan? CRUD ni dah kira read dah, nampak? Saya select. So select saya pun ada dua jenis. Satu yang unbuffered, satu lagi buffered. So dia ada dua-dua. Boleh pakai mana-mana nak. Kalau nak pakai unbuffered, saya boleh tukar dekat. Dekat mana ni? Dekat lib tadi kan? Dekat lib tadi, config saya. Unbuffered saya boleh tukar jadi sah. Satu kalau saya nak pakai. Siapa tengok video saya? Unbuffered dengan buffered, apa beza dia? Tak ada. Native data types. Siapa tengok? Native data type maksudnya kalau saya native data type sama satu. So dekat MySQL dia int, integer. Dekat PHP pun akan keluar integer. Faham tak? So kalau kita pakai yang biasa, biasa kita tak pakai native type. So kita by default kita tak pakai native type. Maksudnya dekat database dekat MySQL kita integer.
dekat PHP kita sebenarnya string sahaja. Kalau nombor satu tu, satu tu adalah string, bukan inti, integer. Okay. Buffered dengan unbuffered pula. So, maksudnya kalau kita pakai unbuffered, dia akan dia akan keluar sekali je. Maksudnya dia tak simpan dalam RAM. So, kalau kata kita nak repeat semula, nak keluarkan kali kedua dekat PHP, kita dah panggil sekali kan dekat PHP kan? Kita dah papar dah. Kemudian kita nak guna balik data yang kita dah panggil daripada MySQL tadi, daripada database, kita nak pakai balik dekat PHP. So, tak boleh sebab dia adalah unbuffered. Dia hanya keluar sekali dan papar sekali sebab dia tak save. So, bila kita buffered, dia akan save. So, by default MySQL dan PHP ni selalunya by default adalah buffered. Kita boleh pakai banyak kali. Kan? So, maksudnya kita boleh ulang-ulang pakai lah. Data kita panggil sekali dan kita boleh manipulate. Tapi kalau kita kadang nak papar data, tak manipulate apa-apa, baik kita pakai unbuffered sebab dia keluar sekali, RAM kita tak penuh. Kita hantar je dekat PHP. PHP akan tunjuk dekat browser client. So, kita tak simpan apa-apa dalam server kita. Kan? Kita bagi, kita sebab benda tu kita nak papar je, kita tak proses. So, sekali cukup. So, kalau kita nak pakai, kita kena tick option buffered lah. Sebab by default dia kita nak pakai, kena tick unbuffered lah sebab by default dia buffered. Boleh? Susah tak? Nak faham? Evan tanya. Next. Thank you Azri. Miza Carmila. Saya masuk database. So, Izzah Syafika database. Ainur Amira database. Thank you Zem kan. Tak ada. Miza Kamila, saya dah terkeluar ke? Ada, saya. Ada, tak ada. Orang dia tak ada. Tak ada. Miza Kamila. And then, Muhammad Haziq. Ada. Zem ke? Zem. Progress? Database. Crude dah? Create, read, update, delete. Yang mana satu? Belum lagi. Belum lagi, bawa connection. Okay. Muhammad Haris Ashraf? Saya. Crude dah habis? Ni database dah ni? Tengah si crude eh? Crude tak habis lagi? Tak ada ke? Select dapat dah, read. Boleh. Insert? Boleh. Boleh dah, update? Tak ada. So, dekat CR lah, CR. CR. Create dengan, thank you Haziq. Apa saya buat ni? CR. C plus R. Okay. Haziq pula. Ashraf. Haris ha? Haris Ashraf. Muhammad Zainul Ashahmi. Zem juga kan? Ashraf. Zem. Zainul Ashahmi. Tadi dia cakap dekat WhatsApp. Internet dia. Tak apa okay. Tadi suara dia ada kan? Awal-awal tadi. Dia lag je. Okay. Internet problem. Tu kita punya kekangan kita lah.
Tak apa, saya tolong rekod. Rekod ni nanti tengok dekat YouTube kan. Okey kan? So far okey kan? CPU 20% okey lah. Eh, saya cakap, dengar. Cuba kamu cakap, dengar. Just talk audio. Dengar saya tu. Alright. So, dengar saya. Dia naik kan? Ni tak apa. Ya. Yeah. Muhammad Adib. Adib. Tak ada. Muhammad Aiman Naim. Naim sir, dia punya laptop ada problem. So, dia bagi tahu tak dia sampai kat mana? Sekitar masih. Zainul Syami tak apa, nanti dia on, nanti dia beritahu lah. Amir. Saya. Alright. So Amir, kat mana dah? Database. Amir dikasi ke database. Zem ah? Siap. Okay. Ashraf, Azim, thank you. Saya. Dekat Bulen. Bulen? Oh. Kena laju ni. Alright, boleh IFS nak masuk IFS dah kan? IFS dah, boleh bukan IFS. Apa? Oh, dia sekali lah, lepas tu lah. Nak tahu dia punya condition juga kan? Condition belum. Belum, okay, Zem lah. Zem lah, so daripada reply ni, siapa ni? Aiman Naim DB Adib dekat Eri. Okey, seorang lagi Docker, tak tahu berjaya dia. Fakhrul Imran. Okay. Ha. Masih dengan Docker ke? Give up? Dah give up. Give up Zem lah. Zem lah. Ha, Zem. Okay, progress Zem? Posi. Zem? Dekat mana DB ya? Posi ni je. Macam mana tak dengar? Posi ni je. Posi ni je? Post and get. Post and get, cantik. Thank you. Post and get. Last saya post get kan? Okay. Fizri, thank you. Fizri. Ikmal. Dengar. Saya dengar. So Zem ah. Database ah. Masuk crude. Cantik. Muizuddin, thank you. Saya sir. Zem ke? Dah sampai mana? Database juga. Dah. Nadmin? Nabil? Saya. Tak dengar. Saya. Ya. Dekat mana? Database. DB, thank you. Muhammad Syamil Iman? Saya. Okey, kat mana? Tinggal delete je, sir. C plus R plus U. Okey, crude. Tinggal D je. Okey, sikit lagi tu kan. Kalau buat D tu, kalau boleh kamu pop up modal. Pop up. Pakai JavaScript. Nak dia nak tanya, are you sure? Maksudnya kita tak terus delete lah.
kita kadang-kadang kita tertekan kan, tertekan dekat page tu, tertekan pak ai, tertekan ah, terus delete ah kan. So kalau boleh kita tertekan tu dia keluar, are you sure you want to delete this record ah kan, maksudnya tekan okay baru kita delete. Kan? Biar delete tu dia ada confirmation lah sikit kan. Saya cuba sir. Right. Thank you. Lukman Haziq. Hello. Dengar. Zam ke? Baru masuk data. Saya punya Zam. Saya baru masuk database. Thank you. Nur Adibah. Nur Adibah ada. Tak ada. Nur Azira. Nur Azira. Ada Nur Iwana. Ya. Okey. Pakai Zam ke? Okey, kat mana? Saya baru nak connect to database. Database lah. Dah berjaya belum ni? Connection belum. Belum ada. On the way lah. Kan. Belum lagi kan. Nur Khairul Nisa. Tak ada. Nur Khairul Nisa. Siti Aisyah. Ada? Ada. Alright. Zam ke? Ya. Zam? Kat mana dah? Saya sekarang dekat database. Saya baru create table. Dah baru create table. Tengah masuk C lah, C create. Ya. Okay, so dah boleh masuk data belum ni? Okay, Syazana, thank you Syazana. Saya Zam. Zam? Dah masuk sampai database? Belum, baru nak. Tapi saya kat exception. Exception? Exception handling. Exception. Handling kan? Yes, sir. Exception handling. Okay, Syazwan. Thank you. Ya. Yeah. Siapa ni? Syazwan kat mana? Zam ke? Database. Saya pakai Zam. Database. Krut dah masuk? Ya. Yeah. Krut dah? C dah? Belum. Baru nak masuk. Okey. Okay, masuk database. Okey, faham. Okay. Nur Khairul Nisa, saya sudah sampai conditional. If else lah. If else, switch semua sekali lah. Guna Zam. Thank you. Lega. So, ramai dah masuk DB. Alhamdulillah, lega saya. Kan? Itu DB berapa orang je kan? Kali ni dah ramai DB sama-sama masuk DB. Selamat menghabiskan crude lah. Kan? Right, so saya percaya student dia akan boleh belajar dekat-dekat nak submit tu, dia akan lajulah. Zam on the way DB. DB on the way juga. Miza. Mana Miza ni? Kalau Miza, delete. Miza, Kamila. DB on the way. B on the way. Okay.
So alhamdulillah semua dah masuk DB. So saya pakai Notepad++. Kamu pakai Notepad++ ke? Ada yang pakai VS Code tak? Saya. Ajar saya macam mana nak pakai VS Code. So kita install VS Code lah ni. Kita belajar benda-benda baru kan. Kawan-kawan ada siapa lagi pakai VS Code? Ada tak? Berapa orang pakai VS Code? Irman. Tiga orang. Yang lain pakai Notepad++ ke Notepad saja? Ada yang pakai Sublime. Pakai bracket. Minggu ni kita VS Code dulu. Next time bracket pula. Mesti ada tip ni. Kan? Dia kena install plugin kan? Oh, sedap tak? Next. Create desktop icon. Next. Dah. So launch. That's good. Azira, saya dah tampak array. Alah, saya dah tutup dah lah. Array. Exam kan. Kah, cepat. Macam mana mula-mula kamu ambil light ke dark ke high contrast? Dark, sir. Dark, okay. Ada lagi. I know. Shazam, okay, dah. Lalu. Lepas tu tekan apa ni? Markdown. Apa saya kena buat ni? Buat new file. Tak, yang ni screen ni tak jawab apa? Pangkah je. Tak, saya skip ni, sir. Dan je, sir. Next section. Tak payah ni, pangkah je ni. Kosong je ni. Okay, file, new file. And then save. Ni siapa install ni? Tak ada apa lagi, kosong. File save as, save. Dia ada open folder. Kat mana tu? Dekat atas. Sini? Atas tu. Alright, so open folder. So kita buat satu folder baru dekat desktop. Class week 10. Okay, select folder. Okay, ni apa ni? Do you trust the author of file in folder? Yes, kan? Tak payah? Yes. Oh, semua sekali. Ha. Okay, kemudian new file sini. Betul, sir. File kosong ni. Select language ah. Select language PHP. Ada, and then cannot validate in scene PHP, cannot be found, use open setting. Alright, so setting not found. Saya tak install Xam kan. So kamu kalau install Xam, dia akan kena ada pass dia. Kan? Dia boleh keluar sendiri tak? Dia boleh keluarkan ni tak? HTML? Boleh, sir. Tekan apa? View output. Tak nak, kita nak type HTML code.
macam macam saya kan saya kan cari dekat HTML 5 basic tag kan. Saya kan cari sini kan. Saya kan copy paste ni kan. Boleh sir. Saya copy paste ni. Saya copy paste ni kan. Tak mau type kan. Dia ada cara tak untuk dia keluarkan output dia? Keluarkan ini. New file. Index HTML. Tak tahu. Macam ni ke? Oh, tak ada pun. Dia tulis doc saya doc. Doc? Haa, ada. DOC doc ah. Ini lah. Okay, good, good, good. Okay. Ah, best lah. So, maksudnya kita type saja. Sekejap, control shift 1. Type saja DOC ya. Yeah. Oh, so tak payahlah saya pergi ambil copy paste lagi dekat website kan. So semua dia dia ambil. Betul. Save. Save. Ctrl S. So right. Rakam ni ya, rakam kan. Orang ni boleh tengok ni. Lain, lain, lain. Lain apa yang best? Kalau kita nak buat div. Macam mana div? Dot. Ada dot tak? Ada saya. Itu WordPress. Cuba dah. Boleh. Boleh pakai dot div. Kan? Dot. Div. Enter. So dia akan klik kat kita yang tu kan. Betul tak? Lepas tu .div lagi. Okay, so yang saya ni ada dalam ni ada ada dua div. Macam mana saya nak nak bagi dia enjak cantiknya? So kita tekan tab kan. Kalau nak auto macam mana? Tahu tak? Kan bila saya masuk coding PHP kan? Hello. Tak cantik kan? So kita nak cantikkan dia. Tahu tak macam mana? Kita tap sah. Tekan tab biasa je. Tekan ni dia akan jadi tab. Ni tu. Okey, tekan tab je. So dia akan cantikkan. Dia ikut dia ikut ni lah kan. Kita tekan tab. Dia akan ikut last kat mana lah kan. Ni tu kan. Alright. So itu simple pakai nama apa? VS Code. Okay, so jom kita tengok lesson minggu ni. Okay, saya tutup dulu. Oh, azan. Okay.